Terus. Halo guys, nang kepore ek nang lagna sara ang itisna lo ton thamna na guys nang blog ar spek disa ang dini gwati sangai desu ni kolis nya khanga guys ga guys mane fans atla ne fina thanga na re gwati om bhai ma mane ni jai da de khanga sin thamna na lagwa thamna video khoy pura thama ka jara dini video a lagwa thamna video khoy sana internizas ah kaija Faiza, final ini sahas, sahas, belum betul ini sahas, kasih bayarin bayarin. Bro, ikan kena lama, pengen ikut foto sekali lagi sendiri nggak naik kiting ya? Foto sekali lagi sendiri dah, istilah deh. Bro, masa kasih kena ikut. Kula gurum da zbay sam nungisa da rege gurum mun las bene sangasne da sangdar sigan Hey, sakolang wei ni. Fighter. Umanon do kitangne tsen da ichi. Karna ni. Hey, ailena. Ni ailena thang ni. Insyaallah ni. Nei, sangse dangse au kai bubai. Ichi ni pe. Tangkasin dan isi. Targan ni yang wild no. Mentar bay, mentar bay ni. Kacitarong dong, mentar bay ni. Buat tar dengan dia ni, kalau lagi sih. Manajer saya, orang tabunan ini tabur yang bayar fee kerana ini yutan itu lah naik hangus bayar itu, bayar tabur jeng kemarin jeng das fee dia yang bayar naik ni takai das fee bayar jeng tabunan ini jeng maba saya dimana orang tabunan ini das fee bayar jeng dah. Mungkin jeng dah ni yang kan sini bayar. Saya siplen tangbay siplen ini, siplen tangbay siplen ini tera siplen ini. Lain itu dia.
Ya karayel. Lagau. कौन है ये लोग? कहां से आते हैं? शुभ्रो मंदिर है इसने चंदल कुलावली जाऊँ ना तंग लाइक तंग लाम मंदिर सी है मंदिर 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 हम भाभा नहीं आए प्रमोज़ाइ नहीं Ramosa nice. Cattle. Yes. Akura. धीरे धीरे फिर लेके खाओ ये भगवा Moza view. Moza. Nah, nak pernah ni video tu. Moga buat dunia. Mak, kopi lagi sikit nama. Haha, park. Nek. Ika. Sa sini. Sa. Eh, kak namanya Roka sini. Nenek ikila moza dengan ini. Eh, kita ngendari. Kita sampai nih. Ramosa. Yang bukan ini pagi terne. Wah, my god. Yang nak kontai ini. My god. Samulara ini. Ya, mama dan sih. My god. Ini pergi moza dong. Hei, ini mulia nih.
무사 무사. 네네네 나가라 모자 모자. 북나가리. 와 어때 치카네 크나이네. 브라 모자 와우. 브라 그드니 마이 위든즈 위프로니. 네네. 같이 오다 세우동. 네. 미들베동 네. 브라 동수 버니 크로. 그드니 그말랑 네 프라이 프로 등수 베사리 미자노니. 브라 등수 위프로 그드니 등가 자리 민 프라니 프로니. 그말랑 네 프라이 프로 나르 시간 그드니. 와우 네 네 사네 봐. 이 달라게 사네 봐 또 세 스만 시프르게 자서 그무니. 브라네 이프르 달라게 사네 봐 만 시프르게 자서 그무니 시레. 자 자리 민자 난 탈랑 봐 이프르 네. 와 그러나 그나 이따맘 그라위니. 엔 자키 두니. 하그라기 제로 동네. 동골 나가 왜 그래 I love you. 예, 기사발 팍래야. 예, 사보구나 리데. 기사발 무티데 팍래야. 데데 나가 Lagau leh, lagau, moza, nice, cikana lo like, nih, naya, kaseo mulu gini, kaseo nih, mulu gini kaseo nih ba, apa? Moza ini naya nak, sana, sana naya nak ni, Moza. Moza. 브라모사 나이스 Bro, aku sih kasih nih. Bro, angkat kerin ya. Nih, soalnya kerin. Baik, aku kasih sang baik.
Ramlai, ramlai. Guys, nice. Lagau. Bye. Halo. Ini first time bawa hotel long, kamu langsung sih. Nih. Lah. Bazu Kaba S Restaurant. Phone number nih. Abang itu ada sing. Langi jane. Ora kas trangra lan ora kas trangra lan yo mbori ase. Mobil tur lagao. Lagao. Sok nahu. Hotel semua pemon di sini nang hotel semua sanes. Hei, mulai apa tur telah kan? Lagau. Lagau, sebenarnya zas, dah sebaik lagau.
Musa. Dragon rendah kembali ini. Boleh betul tak? One seven jila ya. Lo kandar boleh the 170 pack sahaja, 200 by mana? Lokal dah sahaja 200. Kamu nak sahaja? Oh, korang sahaja kita tak ke? Sari satu sahaja, sari satu. Sari satu sahaja, sari satu. Kasih. Lah, kembali yuk. Bye bye. Lo guys, izin dah semua bye bye nih. Kita tak ke? Hari ni. Lo dah soli sahaja. Lo guys, ini video Jensen. Kamu nak jangan video kena nampak semua like, kalau share, kalau komen. Kau share nanti. Bye bye di video Jensen. Tata.